Assalamualaikum semua. Kami ucapkan selamat hari raya Maulid Fitri. Maaf zahir dan batin buat keluarga semua di Malaysia. Bye. Kami daripada tim Barisan Bangladesh ingin mengucapkan selamat hari raya Aidil Fitri. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum, kami dari Elkop Teknologi Senia Berhad, Jeddah, Saudi Arabia, mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf.